Malu tu. Malu betul lah rasanya kena reject. Alah, Abang Daud ni. Siti bukannya reject abang. Dia cuma belum sedia je. Perempuan bagi alasan. Belum sedia lah. Tak sesuai waktu lah. Macam-macam. Abang Daud pun satu. Gelojoh berbenar. Kenapa tak tunggu sampai Siti tu dapat kalahkan Datuk tu? Ha, Siti tu banyak fikir. Sebab tu dia tak boleh nak terima cinta abang tu. Malulah. Teman rasa eloklah teman pergi tipu. Okey, okey. Macam ni. Kejap lagi Siti ada buat perjumpaan dengan usahawan-usahawan kecil tu. Apa kata Abang Daud datang perjumpaan tu? Nanti Nina janji Nina pujuk Siti terima abang. Tanda. Alah, janganlah mengajuk. Buruklah orang tua mengajuk. Nina janji Nina pujuk Siti terima cinta abang, okey? Tengoklah.